Kemudian kalimah bil batil, dengan cara yang batil, lawan kepada hak, ya batil. Maksudnya di sini batil itu tidak mengikut ketetapan syariat. Sama ada dalam bentuk umpamanya yang pertama, mengambil harta orang lain itu dengan cara zalim, membuat satu kezaliman, mencuri misalnya harta orang lain, ghasab. Ghasab itu menukarkan, ya, dia punya mungkin kualitinya kurang baik, kalau dia tukar dengan harta orang lain diambilnya. Umpamanya ini sekedar contoh, katalah orang pakai selipar atau kasut, dia datang ke surau atau ke masjid. Kasut dan selipar dia tu sudah lama lah usianya, sudah lama dia guna dah, sudah tak selesa lah. Tiba dia datang ke masjid, dia keluar dari masjid, dia cari tukar dengan milik orang lain. Dia pakai kasut atau selipar orang lain, itu disebut ghasab. Ghin sad dengan ba, ghasabun, mengambil harta orang lain dengan menukarkannya dengan yang busuk dan yang tidak baik. Ghasab, ghin sad dan ba. Ghasabun. Ada satu kebiasaan masa di asrama, semoga Allah mengampuni. Kalau di asrama ni yang namanya selipar dengan member, subhanallah, satu hari 2-3 kali tukar. Itu kadang-kadang itu ghasab. Macam mana tak ghasab? Jadi tak sengaja, tapi itu sudah jadi sesuatu yang diterima begitu. Kita di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, kadang-kadang kita lupa barangkali kan. Sebaiknya memang jangan ambil milik orang lain, dibimbangi ia masuk dalam perkara ghasab. Maknanya menukar harta dia yang buruk dengan mengambil harta orang lain yang lebih baik daripadanya. Itu termasuk mengambil harta orang lain secara batil. Nah, kalau pagar mertua, pagar orang tua kita, abang kita, boleh, tak ada masalah. Tengok jenis pagarnya lah, pagar siapa. Ya, melihat kepada uruf. Uruf itu maknanya kebiasaan. Sekiranya pihak berkuasa tempatan PBT, umpamanya mereka menanamnya untuk menghias dan dibolehkan orang lain untuk mengambilnya, it doesn't matter. Tapi jika sekiranya itu hak mereka, bahawa misalnya adalah pengumuman ataupun pemberitahuan orang lain tidak boleh mengambilnya, maka tentu kita tidak boleh mengambil hak orang lain. Tapi jika sekiranya dia secara uruf, kebiasaan orang sudah faham kalau di tepi jalan itu dia diumumkan, ya, orang lain boleh mengambilnya, tafadhal, tak ada masalah. Tapi jangan pula kita ketika diberi kebebasan begitu mengambilnya, yang dengan mencabut pokoknya itu di bawah umpamanya lalu diniagakan. Tak, kalau hanya sekadar untuk barangkali keperluan sendiri, secara uruf ia tidak melanggar undang-undang masyarakat, it doesn't matter, boleh diambilnya. Tapi sekali lagi, sekiranya ia memang ada pemiliknya yang sah, maka kita tidak boleh mengambil buah-buahan tersebut kecuali dengan izin tuannya. Atau ada juga kalau orang itu menanam apa saja jenis pokok, dia tak kisah. Bagi dia menanam pokok itu untuk siapa saja nak mengambil. Ada satu hadis Nabi SAW, mungkin kita pernah baca, yang mafhumnya, tiada seorang pun yang menanam sebatang pokok, lalu pokok itu berbuah, dan buahnya itu diambil oleh orang lain atau dimakan oleh burung apa-apa binatang, melainkan Allah mencatatnya, merekodnya sebagai amal saleh bagi orang itu. Misalnya tidak boleh ambil.
kalau memang itu milik seseorang itu, illa biiznihi. Kalau tidak, itu termasuk sariqah. Kan sariqah itu, mencuri itu maknanya mengambil harta orang lain tanpa seizin tuan punya harta. Itu termasuk bil batil. Mencuri, menipu, ghasab. Okay. Kemudian yang keduanya, atau dengan cara mengambil harta, mendapatkan harta melalui cara-cara yang diharamkan oleh syariat. Umpamanya berjudi, al-qimar, judi, al-maisir, jelas haram ya, dalam surah 5 ayat 90. Atau umpamanya seorang bomoh, profesionnya sebagai bomoh, kahin, dia mendapatkan tarif, dia upah daripada orang lain, dari pelanggan dia, termasuk juga aklul mal bil batil. Atau umpamanya seorang berprofesi sebagai penyanyi, umpamanya, apa halal jadi penyanyi? Apalagi wanita yang mendedahkan aurat segala macam, dan sebagai bintang filem umpamanya, pemain sinetron apa-apalah, itu termasuk profesi yang haram menurut maksiat menurut syariat. Atau umpamanya barangkali bersukan dengan cara mendedahkan aurat, pakai seluar dalam saja umpamanya, dia mendedahkan bentuk badan dia, bentuk buntut dia, paha dia di depan orang ramai. Haram cara macam itu, kerana itu maksiat. Itu termasuk aklul mal bil batil, mengambil harta secara batil. Atau na'udzubillah umpamanya pelacuran, profesionnya sebagai GRO, sebagai pelacur. Sama ada pelacur yang dilaisenkan atau yang tidak, tetap saja yakni termasuk aklul mal bil batil. Ada juga jenis pelacuran yang halal dan haram, na'udzubillah, menurut undang-undang PBT barangkali. Tayyib, yang halal tu mula barangkali pukul 3 petang sehingga 12.30 malam. Dari 12.30 malam sehingga 6 pagi haram. Na'udzubillah. Sebab kadang-kadang ada pelacur yang ditangkap setelah dia beroperasi, masa operasi sudah habis, katakanlah pukul 12.30 malam, ditangkap pukul 1 pagi. Dia akan ditangkap dan ada operation untuk menangkap mereka. Kenapa? Sebab itu sudah melampaui masa yang dibagi. Jadi haram. Sebelum itu ditangkap tak? Tidak, seolah-olah dia halal. Na'udzubillah min dzalik. Fa'ala kulli hal, kilahuma, dua-duanya adalah maksiat, dan itu termasuk dalam perkara aklul mal bil batil. Ya. Saya tak sebut lelaki perempuannya atau pondan. Fa'ala kulli hal, yakni cara semacam itu ya. Baik. Kemudian termasuk juga aklul mal al yatim, mal bil batil ini ialah segala cara dengan atau mengambil harta orang lain dengan apapun segala cara yang tidak diizinkan, diridhai oleh tuan punya harta tersebut. Sementara di sini al-batil bil batil, al-batil dari sudut bahasa maknanya al-batil itu maknanya az-zail, az-zail atau az-zahib, maknanya yang hilang. Okay, batil maknanya dari sudut bahasa zail atau zahib, maknanya hilang. Maksud hilang tu apa? Hilang keberkatan. Nah, ingatlah, dalam harta ini tidak hanya semata-mata mencari harta itu, tapi pastikan harta yang diberkati, yang ada keberkatan padanya. Segala jenis harta yang sumbernya sumber yang haram, cara pendapatkannya dengan cara yang haram, yang tidak atau ghairu masyru', tidak disyariatkan, maka harta itu tidak ada keberkatan padanya. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dalam sebuah hadis yang bunyinya bahawa mana-mana daging pada diri manusia ni
nabata min haram, yang ia tumbuh membesar daripada sumber yang haram, fannaru aula bihi, maka neraka lebih utama yakni dia makan. Ini satu amaran yang keras sekali dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahawa kullu jismin nabata, tiap-tiap badan, ataupun kullu lahmin dalam riwayat yang lain, lahm maknanya daging, tiap-tiap daging, nabata min haram, yang tumbuh dan membesar daripada sumber yang haram, fannaru aula bihi, maka neraka lebih utama bagi orang tersebut, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu kalimah al